Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera Alhamdulillahi rabbil alamin wa salatu wa salamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in A'udhu lil nabi il karimi wa ahlihi kiram al-fatiha al-fatiha juga kita hadiahkan untuk kedua ibu bapa dan untuk diri kita mudah-mudahan dengan inayahnya. Sama-sama kita dapat mendengarkan satu majlis agama yang boleh meningkatkan keimanan dan ketakuan serta memperbaiki akhlak kita dalam sebagai wanita dalam masyarakat insyaAllah. A'udzubillahiminasyaitanirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrabbilalamin. Ar-Rahmanirrahim. Malikiyaumiddin. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين اللهم صل على سيدنا محمد وعلى ال سيدنا محمد اللهم صل على سيدنا محمد وعلى ال سيدنا محمد اللهم صل على سيدنا محمد وعلى ال سيدنا محمد Rabbishrah li sadri wa yassirli amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli segala puji bagi Allah Tuhan tempat memuji dan bergantung harap segala makhluk Tuhan penerima taubat dan keampunan akan segala orang yang bertaubat dan insaf akan dosa-dosa mereka Tuhan yang menghendaki dan menentukan hidayah dan taufik serta menyesatkan kepada sesiapa yang dikehendakinya oleh itu, wahai Allah, kekalkan hidayah dan taufik yang telah engkau berikan kepada kami. <coughs> dan redalah kami sebagai hamba-Mu dan sebagai umat kekasih-Mu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam di dunia ini dan juga di akhirat kelak. Tidak lupa juga untuk mengucapkan selawat kepada penghulu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kekasihmu yang kerananya di bumi ini mendapat kerananya bumi ini mendapat limpah rahmat dan berkat darimu ker juga kepada para pewaris dan penyambung perjuangannya iaitu para ulama amilin dan ulama sufi yang hak Sesungguhnya rentak dunia ini sebahagian besarnya dipengaruhi oleh para wanita yang asalnya Allah jadikan sebagai teman seiring kepada Nabi Adam AS sebagai perantaraan tempat memproses benih keturunan manusia dari generasi ke generasi hingga ke generasi kini. Kita sambung pada halaman 59 di bawah tajuk besar tanggungjawab dan peranan masyarakat terhadap wanita. Apakah tanggungjawab masyarakat terhadap wanita? Sama-sama kita saksikan video ini sambungan daripada video-video yang telah lalu. Seperti mana telah diketahui umum kejadian Bohsia dan Bohjan, gadis mengandung tanpa nikah wanita dirogol beramai-ramai dirogol oleh bapa tiri dan bapa sendiri oleh adik atau abang lelaki sendiri dan lain-lain semuanya tidak lain adalah kerana masyarakat hari ini tidak mempedulikan pendidikan iman dan akhlak serta tidak mempedulikan batas-batas aurat dan batas-batas pergaulan mereka apabila manusia melanggar hukum Allah dan meninggalkan perintahnya maka Allah mendatangkan bala dan kesusahan ke atas manusia. Firman Allah Subhanahu wa taala, a'udzu billahi minasyaitonir rajim. Wa man a'rada 'an dhikri fa inna lahu ma'isyatan dhanka wa nahshuruhu yawmal qiyamati a'ma. Maksudnya Sesiapa yang berpaling daripada peringatanku, Maka sesungguhnya hidupnya akan disimpitkan, yakni disusahkan. Surah Tauhah, ayat 1, 2, 4. Seterusnya, di bawah topik tidak bersalam dan menyentuh lelaki, hurayanya di antara budaya jahiliah yang masih diamalkan oleh masyarakat kita sekarang ini ialah bersalaman di antara lelaki dengan wanita sama ada ketika bertemu dan mula berkenalan. Termasuklah bersalaman di majlis-majlis uh, rasmi ketika menerima dan memberi hadiah atau anugerah. Bersalaman ketika berhari raya kononnya untuk tujuan bermaaf-maafan bagi menghilangkan dosa masing-masing. Sebaliknya bersalaman di antara lelaki dan wanita bukan mahrum, itu sendiri suatu dosa. Amalan dan budaya tersebut dilakukan bukan sahaja oleh golongan jahil tentang agama, bahkan mereka yang terkenal arif tentang selok belok agama serta mempunyai ijazah di bidang agama pula. Oleh itu kerana amalan tersebut telah menjadi lumrah serta dan tanpa ada pihak yang menegur maka saya mengambil sedikit ruang di dalam buku ini untuk memperkatakan persoalan tersebut sebagai penjelasan kepada pihak yang masih lagi keliru dengan hukum dan tata susila bersalaman dalam Islam buku ini di sini yang saya maksudkan ialah buku ciri-ciri wanita soleha ciri-ciri wanita yang membawa ke syurga Kita tidak menafikan terdapat keterangan bahawa tanda persaudaraan di antara sesama muslim ialah apabila bertemu memberi salam berjabat salam dan berjabat tangan. Akan tetapi adab tersebut cuma berlaku di antara lelaki dan dengan lelaki atau perempuan dengan perempuan sahaja. Tidak di antara lelaki dengan wanita atau sebaliknya yang bukan mahram. Ada pihak pula mendakwa apa salahnya bersalaman di antara lelaki dengan wanita tanpa ada apa-apa perasaan nafsu syahwat, lagipun tambah mereka perbuatan bersalaman itu dilakukan di dalam majlis rasmi bukan berkhaluat atau berdua-duaan di antara lelaki dengan wanita. Pihak lain pula mendakwa bersalaman di antara pemimpin dengan rakyat dibolehkan kerana Nabi sallallahu alaihi wasallam pun bersalaman tangan ketika beribadah berbai'ah dengan kaum wanita. Sesungguhnya dakwaan ini suatu dusta yang besar kerana syariat Islam telah menggariskan peraturan yang amat jelas sekali tentang perkara menyentuh di antara kulit lelaki dengan wanita sama ada secara bergesel atau bersalaman tangan. Dari Muqil bin Yasarin radhiyallahu anhu katanya bahawa Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda maksudnya seandainya dicucuk kepala seseorang kami dengan besi yang tajam adalah lebih baik daripada kami menyentuh kulit perempuan yang tidak halal bagi yang tidak halal bagi kamu riwayat at-Tabrani dan al-Baihaqi Hadis di atas di atas dikuatkan oleh hadis selanjutnya yang disebut oleh Syarnu Bulali. Syarnu Bulali di dalam komentarnya terhadap Ad-Dur bahawa Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda maksudnya siapa yang menyentuh telapak tangan wanita tanpa memenuhi syarat yang membolehkannya di akhirat nanti diletakkan di atas tangannya akan khamar yakni yang kotor. Selain daripada itu, terdapat di dalam hadis yang telah umum kepada kita umat Islam iaitu tentang hadis yang menerangkan setiap anggota anak Adam ada bahagian zinanya. Mata zinanya melihat yang haram, lidah zinanya bercakap akan perkataan yang dilarang, telinga zinanya mendengar suara, suara yang diharamkan, kedua tangan zinanya memegang dan menyentuh sesuatu yang diharamkan, Disentuh, kedua kaki zinanya berjalan ke tempat maksiat dan seterusnya. Hadis riwayat oleh Bukhari, Muslim, Abu Daud dan An-Nasai. Almarhum Pihin Datuk Seri Maharaja Haji Ismail bin Umar Abdul Aziz, bekas mufti Brunei dalam kumpulan fatwanya bilangan 44 halaman 5 menjelaskan hukum menyentuh aurat perempuan oleh lelaki yang ajnabi yakni halal bernikah keduanya lebih-lebih lagi diharamkan sedangkan melihat aurat pun diharamkan. Menyentuh lebih mendatangkan kelazatan atau menaikkan syahwat daripada melihat maka munasabah menyentuh lebih berat diharamkan. InsyaAllah kita sambung. Diharamkan insyaAllah. Nabi SAW tidak pernah berjabat tangan dengan wanita. Nabi sallallahu alaihi wasallam tidak pernah berjabat tangan dengan wanita. <tuh> Jawapan terhadap dakwaan yang mengatakan Nabi SAW ketika berbaikah dengan wanita, beliau memegang tangan, hadis-hadis tentangnya adalah seperti berikut. Yang pertama, dari Aisyah radhiyallahu anha berkata Nabi sallallahu alaihi wasallam berbaiah dengan para wanita hanya dengan perkataan. Beliau tidak pernah berpegang tangan mana-mana wanita. Beliau tidak pernah berpegang tangan dengan mana-mana wanita kecuali wanita yang telah menjadi miliknya yakni yang telah dikahwininya atau isterinya. Hadis riwayat Bukhari Muslim. <coughs> yang kedua, dari Ummaymah binti Raqiqah Raqiqah katanya, aku bersama serombongan wanita datang kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam untuk tujuan berbai'ah Nabi sallallahu alaihi wasallam membaca ayat Al-Quran surah Al-Mumtanah sehingga sampai kepada ayat 12 bermaksud dan tidak akan mendurhaka dan tidak akan mendurhaka dalam urusan baik urusan yang baik yakni lalu Nabi sallallahu alaihi wasallam bertanya sanggupkah kamu sekalian mentaatinya Jawab kami, Allah dan Rasulnya lebih mengasihi tadak kami daripada, lebih daripada diri kami sendiri. Kemudian kami bertanya pula kepada Nabi Muhammad Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Tidakkah engkau ingin berjabat tangan dengan kami?" Jawab Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Aku tidak boleh berjabat tangan dengan wanita, namun ucapanku terhadap 100 wanita sama dengan seorang wanita." Hadis riwayat Ahmad seterusnya hukum-hukum berhimpit hukum di berhimpit-himpit di antara lelaki dengan wanita di tempat awam. Selain daripada persoalan bersalaman terhadap terdapat lagi beberapa persoalan lain yang berlaku di dalam masyarakat kita hari ini iaitu kejadian bersesak-sesak dan berhimpit-himpit di antara lelaki dengan wanita yang ajnabi ketika menaiki bas atau di di dalam bas semasa hendak pergi bekerja atau ketika menaiki lift. Telah puluhan tahun kejadian itu berlaku hatta kepada zaman perkembangan kesedaran Islam hari ini pun masih tidak ada pihak yang berusaha mengatasinya termasuk negeri dan negara yang dikuasai pemerintah oleh pemimpin dan parti Islam sedangkan kejadian tersebut sama dengan pencampuran bebas dan hukumnya tidak ragu lagi adalah haram Melalui tulisan ini, penulis cuma boleh memberitahu dan menyedarkan bahawa keadaan tersebut adalah satu keadaan yang amat jelik dan buruk sekali. Kalau setiap individu boleh mengelaknya adalah lebih baik dan terjamin maruah sesama umat Islam kita. Sesungguhnya kejadian dan suasana bersesak-sesak dan berhimpit-himpit di antara lelaki dengan wanita sama ada di dalam bas atau lift bagi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam adalah lebih baik ia bersesak-sesak dan berhimpit-himpit dengan babi yang berlumpur busuk kerana ditakuti timbul fitnah. Dalam hal ini terdapat keterangan hadis bahawa Nabi sallallahu alaihi wasallam amat tegas sekali. Sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam maksudnya seandainya seseorang itu bersesak-sesak dan berhimpit-himpit dengan babi yang berlumuran dengan lumpur hitam dan busuk, itu lebih baik daripada bahunya berhimpit-himpit dan bersesak-sesak dengan bahu wanita yang tidak halal ajnabi baginya. Hadis riwayat At-Tabrani demikian sikap tegas Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kerana ditakuti timbul fitnah yang berpunca daripada pencampuran bebas di antara lelaki dan wanita. Fitnah wanita boleh merosakkan jiwa dan rumah tangga dan boleh menjejaskan umat sejagat. Fitnah tersebut pernah berlaku ke atas Bani Israel dahulu kala oleh sebab itu Nabi sallallahu alaihi wasallam amat berhati-hati dengan fitnah kaum wanita. Jadi dua perkara itu dua perkara iaitu berjabat tangan dan bersuasana bersesak-sesak di antara lelaki dan wanita yang berlaku dalam masyarakat kita perlu diambil perhatian demi menjaga keharmonian hubungan dalam rumah tangga dan keluarga serta dalam masyarakat amnya. Kerana itu Nabi sallallahu alaihi wasallam sentiasa mengingatkan tentang punca timbulnya fitnah dan bencana berpunca daripada wanita agar kaum lelaki menitik beratkan memelihara dan mendidik serta mengawal mereka dalam batas-batas syariat yang penuh kasih sayang dan perasaan penghormatan. Daripada Abi Umamah radhiyallahu anhu katanya bahawasanya Nabi SAW bersabda maksudnya dua malaikat setiap hari menyeru amat besarlah bencana bagi kaum lelaki yang berpunca daripada kaum wanita dan demikian dengan kaum wanita amat besarlah bencana yang berpunca daripada kaum lelaki yakni hadis riwayat oleh Ibnu Majah dan Al-Hakim Tajuk seterusnya mengawal, berkenaan mengawal pandangan mata Mata merupakan salah satu panca indah daripada panca indah kelima yang dapat menjangkau sesuatu daripada jarak yang jauh dan bebas bergerak ke sana kemari. Dalam ilmu psikologi, mata mempunyai kuasa penyambung gelombang hati dan perasaan seseorang dengan seseorang yang lain. Dengan syarat, mereka satu ketika atau setiap ketika pernah bertemu dan bertentangan mata. Telah dijelaskan di atas bahawa Nabi sallallahu alaihi wasallam ada menyebutkan bahawa pandangan mata sebagai penahan beracun panahan beracun daripada panahan syaitan. Maksud panahan beracun itu ialah apabila mata itu melihat akan sesuatu yang haram terutamanya melihat aurat ajnabi yakni orang yang bukan mahram atau yang halal berkahwin. Nabi SAW juga ada menyebut bahawa mata yang melihat yang haram terutamanya melihat kepada aurat yang diharam sebagai telah melakukan zina pandangan. Hukamak pula ada berkata dari mata turun ke hati ini menjelaskan kepada kita bahawa kita Mata juga mempunyai peranan menyampaikan sesuatu kepada hati dan apa yang dilihat dan dipandang itu memberi kesan kepada hati seseorang. Kalau ia memandang sesuatu yang baik maka ia memberi kesan yang baik dan dan demikian sebaliknya kalau yang buruk maka menjadi buruklah hati. Memandangkan mata mempunyai peranan dan kesan yang hebat terhadap diri seseorang maka Allah Subhanahu Wa Ta'ala telah mendatangkan peraturan dan panduan tentang penggunaan mata dalam surah An-Nur ayat 30 dan 31. Allah telah memerintahkan kepada kaum lelaki dan wanita yang beriman agar menundukkan mata ketika berhadapan dengan sesuatu yang dilarang dipandang terutama aurat golongan ajnabi. Firman Allah Subhanahu wa taala, a'udzubillahi minasyaitonirrajim. قل للمؤمنين يغضوا من أبصارهم ويحفظوا فروجهم ذلك أزكى ذلك أزكى لهم إن الله خبير بما يصنعون وقل وقل للمؤمنات يغضضن من أبصارهن ويحفظن nafrujahunna wala yubdi nazinatahunna illa ma minha maksudnya katakanlah kepada lelaki mukmin hendaklah mereka memelihara menundukkan pandangan mereka dan menjaga kemaluan mereka kerana yang demikian itu lebih mensucikan hati mereka katakan lah kepada wanita mukminah, hendaklah mereka menahan pandangan mereka dan menjaga kemaluan mereka. Yakni surah An-Nur ayat 30 dan 31. Ketika menafsirkan ayat tersebut, Al-Qurtubi berkata, Allah Subhanahu Wa Ta'ala dalam ayat ini telah mendahului memerintah agar mengawal mata sebelum menjaga kemaluan dan menjaga aurat. Kerana mata merupakan pengintip bagi hati dan pandangan mata juga adalah wasilah jalan kepada fitnah amali, maka mengharam maka mengharam wasilah adalah lebih utama sebelum mengharam zina hakiki. Ini dikuatkan lagi oleh hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam yang bermaksud bagi setiap anggota anak Adam ada bahagian zinanya. Zina kedua zina kedua mata adalah melihat aurat yakni aurat yang diharamkan. Zina kedua tangan zina kedua tangan adalah memegang yang haram Dipegang zina kedua kaki ialah berjalan ke tempat yang menghampiri kepada zina. Zina mula adalah mengucapkan, mengucapkan atau mengucapkan sesuatu perkataan yang boleh membawa kepada zina. Zina hati ialah menginginkan melakukan zina sehingga mendorong anggota melakukan zina. Hadis riwayat Imam Muslim dan Baihaki. Insyaallah kita sambung lagi dalam video yang akan datang sekejap lagi saya akan sharekan satu kisah daripada buku kisah-kisah benar penglipur lara kisah daripada buku Penglipulara ni. yang ni kisah-kisah benar, kisah Penglipulara. Kali ni saya akan uh, a bacakan sat, uh, ras, satu tajuk ras, iaitu Rasulullah yang pemaaf. Aisyah radhiyallahu anhu bertanya kepada kisahnya ber, kisahnya berbunyi begini. Aisyah radhiyallahu anhu bertanya kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Pernahkah datang kepada engkau satu hari yang lebih berat daripada penderitaan engkau ketika perang Uhud? Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam menjawab, "Aku telah mengalami beberapa kejadian dari kaumku, tetapi yang paling berat adalah kejadian di hari Aqabah. Pada hari pada waktu itu saya berdakwah kepada Ibnu Abdi Yalil bin Abdi Khilal, tetapi dia sedikit pun tidak menyambut seruanku. Maka saya kembali dengan hati yang kesal hingga saya seolah-olah berjalan dengan tidak sedar." Ketika itu, aku telah sampai di Karnitz Salib. Aku sedar lalu mengangkat kepalaku ke langit dan aku melihat awan di atasku. Tiba-tiba Malaikat Jibril datang seraya berkata, Allah telah mendengar jawapan kamu, jawapan kaummu kepadamu dan kini ia telah mengutus Malaikat Penjaga Gunung untuk menuruti segala perintahmu. Kemudian terdengar terdengar suara malaikat penjaga gunung memberi salam seraya berkata, "Ya Muhammad, Allah telah mendengar jawapan kaummu kepadamu dan saya penjaga gunung diperintahkan olehnya agar menuruti segala kehendakmu. Maka perintahkanlah saya sesukamu dan kalau kau mau saya mau saya boleh merobohkan untukmu dua gunung yang sebesar di Mekah ini." Nabi sallallahu alaihi wasallam, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam menjawab, tetapi saya masih berharap semoga Allah mengeluarkan dari keturunan mereka orang-orang yang beribadah kepada Allah Subhanahu wa taala yang Maha Esa dan tidak menyungkutukannya dengan sesuatu. Sekian, kita jumpa lagi dalam next video. Jangan lupa subscribe.